Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabizklan Wahai Tuan Mufti Wilayah, Ustaz Fawaz Fadil Kalau mengembarkan bendera Israel itu dianggap sebagai satu perbuatan yang melampaui batas syarak dan kalau memperakui hak Israel itu untuk wujud dan untuk mempertahankan diri itu kita nak kata macam mana pula? kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sejak dilantik sebagai mufti wilayah persekutuan beberapa bulan yang lepas, Ustaz Fawaz Fadil iaitu abang kepada seorang pemimpin amanah iaitu Muhammad Faiz Fadil yang juga merupakan anak kepada almarhum Tuan Guru Fadil Nor memang mencetuskan beberapa kontroversilah di mana pandangan-pandangan beliau serta fatwa-fatwa yang telah dikeluarkan oleh beliau memang kita lihat banyak dipengaruhi oleh sentimen politik dan juga memang macam straight up political lah saya ceritakan tetapi itulah kita pun rasa macam beliau ini tidak begitu pantas untuk dilantik sebagai mufti wilayah bukanlah kerana kita pandai tidak tetapi kita merasakan yang mufti wilayah ini perlulah dilantik di kalangan seseorang yang benar-benar sikah benar-benar dapat memberikan pandangan yang berimbang serta bila mengeluarkan satu pandangan atau fatwa itu ianya memang betul-betul serba komplit yang penuh dengan dalil serta hujah yang tepat serta memang kita lihat macam logik lah kan sebab beliau ini macam saya katakan banyak mengeluarkan pandangan yang memang bersifat agak politikal sikit tapi tak apalah belakang cerita yang tu cumanya yang terkini tuan-tuan dan perempuan Ustaz Fawaz ada mengeluarkan satu kenyataan di mana kita semua tahu baru-baru ini timbul satu kontroversi di mana ada berlaku satu role play dekat Kelantan yang dianjurkan oleh pihak-pihak yang tertentu yang menyaksikan pengibaran bendera Israel di mana mereka ini seolah-olahnya macam hendak membuat lakonan semula peristiwa sumut flotila dipintas oleh askar Israel dan sebagainya di mana adalah satu bot itu menggambarkan mereka ini macam askar Israel yang cuba memintas bot-bot sumut flotila itulah kan So dekat bot itu adalah penuh bendera Israel dan sebagainya. Saya ada membuat video berkenaan dengan perkara itu tempoh hari. Dan saya pun ada melakukan satu kenyataan yang beranggapan walaupun kita fahamlah mereka buat untuk apa kan. Bukan untuk glorify Israel. Tetapi benda tu macam tak kena, tak sesuai dan tak sepatutnya mereka buat macam tu. Cukuplah sekadar mereka buat macam satu bendera yang tak apa-apa contohnya kan bendera yang menggambarkan itu Israel tanpa perlu mengibarkan bendera Israel contohnya letaklah bendera gambar taik ke apa-apa ke contohnya kan. Tapi itulah benda dah jadi bubur so kita tak buat apalah. Cumanya memang itulah yang berlaku. Ada satu role play berlaku dekat Sungai Kelantan tu kan. Di mana ada satu bot yang menggambarkan mereka tu askar Israel cuba untuk meminta sekotila dan sebagainya lah. So, benda itu memang menjadi kontroversi. Ramai pihak yang telah mengkritik perkara tersebut sampailah RSN Raya tuan-tuan. Raya pun kutuk tak ingat dunia mengkritik oh perbuatan ini melampau sebagainya kan Lain macam betul Raya ni Betul-betul jump into the scene Tapi kalau bap benda Malaysia terbalik dia macam tak buat apa-apa pula masalahnya Tapi tak apalah So sekarang ini Ustaz Fawaz Fadil telah meluarkan satu kenyataan Di mana perbuatan mengibarkan benda Israel yang itu Antara perkara yang melampaui batas syarak. Di mana kata Ustaz Fawaz Perbuatan mengibarkan bendera Israel itu adalah merupakan satu perbuatan yang tidak bagus, satu perbuatan yang melanggar sensitiviti umat Islam dan juga satu perbuatan yang boleh dikatakan sebagai perbuatan yang melampaui batas syarak dan tidak boleh dibuat. Itu antara kata-kata Ustaz Fawaz lah saya cerita dan saya yang kena percaya beliau antara lain telah merujuk peristiwa yang berlaku dekat Kelantan itu secara dasarnya. Detik macam ni lah Ustaz Fawaz. Saya bukannya tidak bersetuju dengan pandangan anda berkenaan dengan perbuatan mengibarkan bendera Israel itu. Sedikit sebanyak, saya bersetuju. Ianya tidak patut dilakukan. Tak ada isu pun sebenarnya. Di mana saya yakin dan percaya pihak penganjur, saya tak tahu siapa kan tetapi saya yakin bukanlah aa, kerajaan Kelantan yang anjurkan pun. Cuma saya yakin pihak penganjur mereka ini sewajarnya minta maaf sajalah. Tak payah nak orang kata apa pening-pening kepala walaupun mungkin niat mereka itulah untuk role play ke apa-apa ke tetapi ialah kadang-kadang ada benda yang tak perlu terlalu detail sangat. So, mereka ni just perlu minta maaf sajalah kan. Dan saya tak ada isu. Macam saya katakan, saya tidak ada masalah dengan pandangan Tuan Mufti berkenaan hal ini. Cuma, saya yakin dan percaya Tuan Mufti kena lebih menyeluruh dalam memberikan kenyataan ataupun fatwa seperti itu sebenarnya. Sebab, yelah, nombor satunya memang betul. Perbuatan mengibarkan bendera Israel itu memang satu perbuatan yang tak boleh. Cumanya nak kata melanggar batas syarak itu bagi saya macam agak melampau jugalah. Sebab ialah tak ada syarak pun kata yang kita ini tak boleh nak kibarkan bendera musuh ke apa-apa ke dalam keadaan kita berlakon ke apa-apa. Tidak. Dan lainlah kalau macam kita ini betul-betul glorify musuh ke apa-apa ke benda itu mungkin satu perbuatan yang mencolok masa. Tetapi nak kata benda itu macam melampaui batas syarak itu dia besar tau. Melampaui batas syarak. Bermaksud syarak tak bagi. Kau buat. Macam contohnya kan syarat kata, kalau kau tak solat, kau dosa. Ha, macam itulah kan. Dia seolah macam nak samakan ke arah itu. Macam tak berapa kena sebenarnya tau. Dia terlalu besar. Perletakan kategori itu terlalu besar sebenarnya. Kalau benda cakap benda itu menghiris hati umat Islam ke apa, satu perbuatan yang tidak baik ke apa-apa ke, ha, tu tak apa. Tapi melampaui batas syarat itu macam terlalu besar sebenarnya tau. Dia punya ayat itu kan macam terlampau extravaganza sangat kalau ikutkan. Tapi itulah. Kalaulah mengibarkan bendera Israel itu dianggap sebagai satu perbuatan yang melanggar batas syarak, dan saya nak tanya kepada Tuan Mufti, bagaimana pula dengan perbuatan memperakui hak Israel itu untuk wujud dan juga memperakui hak Israel itu untuk mempertahankan diri? Di mana benda ini ada diucapkan tahu oleh seseorang sebenarnya? kalau Tuan Mufti terlupalah kan ataupun Tuan Mufti mungkin pada ketika ucapan itu dibuat Tuan Mufti mungkin tertidur ke atau mungkin tak perasan ke apa-apa ke mari saya mainkan balik kepada Tuan Mufti But you would accept A. Israel's right to exist Yes yes. and B. Israel's right to defend itself Yes So nampak tak di situ jelas dan nyata insan itu telah menyebut ketika menjawab soalan daripada wartawan berbangsa Amerika tu kan dia terang-terang kata menjawab Wartawan -warta itu tanya, adakah anda memperakui hak Israel itu wujud? Ya. Adakah anda memperakui hak Israel untuk mempertahankan diri? Ya. Kenapa? Sedangkan kita sebagai umat Islam ataupun sebagai umat manusia yang tidak sukakan genosida, yang tidak sukakan occupier, penjajahan dan sebagainya, kita semua memang tidak memperakui hak Israel itu untuk wujud. Kita tak memperakui hak Israel itu untuk mempertahankan diri sebab selama berpuluh tahun mereka inilah yang telah inflik kerosakan terhadap penduduk asal di tanah Palestin, terutamanya Gaza. Jadi kita tak patut kata mereka itu ada hak untuk wujud. Mereka tak ada hak untuk wujud. Mereka ini sebenarnya ialah perampas tanah orang. Negara itu sendiri tidak ada hak untuk wujud. Manusia ni mereka cerita lah kan. Sebab setiap manusia itu bila ada wujud tu hak mereka itu wujud lah. Tetapi negara itu sendiri tidak ada hak untuk wujud dan negara itu tidak ada hak untuk mempertahankan diri. Sebab mereka itulah yang inflict kerosakan ke atas orang lain. Jadi saya nak tanya kepada mufti, kalau setakat mengibarkan bendera Israel pun boleh kita anggap sebagai satu perbuatan yang melampaui batas syarak dan bagaimana pula dengan perbuatan memperakui hak Israel itu betul wujud dan memperakui hak Israel itu untuk membentangkan diri. Adakah itu termasuk kategori melampaui batas syarak? Yang itu saya rasa mufti kena jawab. Tetapi lagi satu mufti. Mufti juga ada cakap yang kalau ditutup semua kilang arak ini dan sebagainya, mereka ini nak kerja dekat mana? Ha, anda sih cakap eh. Dan kenyataan anda itu tidak pernah dipetik di luar konteks. Anda tidak pernah menafikan perkara itu mengatakan bahawa oh itu dipetik luar konteks ke apa-apa. Tak ada. Memang kenyataan anda seperti itu iaitu kalau mereka yang kerja kilang arak ini, kilang arak itu ditutup, mereka nak kerja dekat mana? Which is saya nak mengingatkan anda baliklah. Wahai Tuan Mufti, terhadap 10 golongan. Hadis Nabi SAW tentang 10 golongan yang dilana Allah berkaitan dengan arak. Termasuklah mereka yang bekerja untuk menghasilkan arak. Jadi, kalaulah perbuatan menghasilkan arak itu pun termasuk dalam perbuatan yang tercela yang dilaknat dan apa hak mereka pula untuk dipertahankan konon-kononnya oh kalau kilang arak itu tutup mana mereka nak kerja dan sebagainya Bukankah itu merupakan satu tuntutan Nabi SAW yang memang kita tak nak anak-anak kita ini bekerja menghasilkan arak? Dasar sah menghasilkan arak itu termasuk dalam satu perkara yang melampaui batas syarak. Tetapi datang ke mufti, anda kata, oh kalau kilang arak itu tutup, mana mereka nak kerja? Bukankah itu satu perbuatan? Bukankah kata-kata mufti itu merupakan satu perbuatan yang menggalakkan perbuatan yang melampaui batas syarak? Takkan macam tu Mufti. Itu dah tak konsisten namanya kan? Tetapi itulah. Saya sekali lagi memperakui yang Ustaz Faus ini seorang yang ialah berilmu. Cumanya pada pandangan saya yang kerdil ini, beliau tidak begitu betah untuk menjadi mufti oleh persekutuan kerana pandangan-pandangan beliau memang kita lihat bersifat sangat politikal. Bersifat sangat-sangat bias dari segi politikal. Dan juga pandangan-pandangan beliau ini seolah-olah macam macam hendak mempertahankan satu pihak tertentu dan juga untuk menidakkan pihak yang lain. Benda itu tak sepatutnya berlaku. Mufti ini kena keluarkan satu pandangan yang berimbang dan bukan satu pandangan yang simbang sebenarnya. Dan itulah malang bila institusi mufti sekarang ini menjadi bahan cemuhan masyarakat terutamanya bila selepas fatwa berkenaan dengan mereka nak kerja mana itu tersebar di kalangan masyarakat. Saya harapkan Ustaz Fawaz lepas ini tolonglah berhati-hati keluarkan kenyataan dan jangan keluarkan kenyataan berdasarkan kepada kehendak atau kemahuan mana-mana pihak. Anda kata kalau betul lah boleh terjadi kan? Dan saya harap sangat Ustaz Fawaz ini betul-betul berdisiplin dalam mengeluarkan apa-apa kenyataan atau fatwa yang menjadi panduan kepada umat Islam. Kita bukan apa. Kita nak melahirkan generasi yang bijak. Bukan generasi yang confused. Dia kena mufti pun kadang-kadang keluarkan kenyataan yang dianggap macam ish biar ya, betul mufti kan tapi tak apalah siapalah saya untuk mempertikaikan mufti betul tak undang-undang dalam ini negeri kandang yang bisa itu semua boleh padam bongak je kau